Kita orang Melayu ni kena macam tu. Jangan sampai kita tertolak di tanah kita sendiri seperti mana yang berlaku di Palestin. Nak sokong mana sokong, tak ada masalah. Tapi bila mai kepada hal agama dan bangsa, bersatulah kamu. Jangan pecah. Dicatatkan ada 1,200 Sri Kandi yang terkorban mempertahankan kota Kuala Kedah. Kita ni masih terjajah sejarahnya. Sejarah Kedah ni ditulis oleh orang putih. Bila kita tulis sejarah kita dengan pandangan kita, orang Melayu pula yang marah. Sebab tu British ambil Perak pada tahun 1874. Pasal dia tengok kesan perang di Kedah ni 22 tahun. Dia kata orang Kedah, orang Melayu ni jangan buat main. Dia bunuh habis orang dalam kota. Dato' Laksamana, Bendahara, Temenggung, semua mati dalam kota. Dan sebahagian besar kerabat Kedah ditangkap dan dibawa ke Ligor. Tembok kota Kuala Kedah yang hari ni tuan-tuan tengok, tinggi dia 3 kaki. Yang asal 13 kaki. Dia mark, dia kata okey, kita dah dapat Kedah, so kita buat satu binaan yang menunjukkan kata Kedah ni bawah British. Tapi perjanjian 1909, kita Kedah tak sah tuan-tuan. Adakah Kedah ni berhak tuntut apa yang sepatutnya? Tuntut pulang pada tuan-tuan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk yang saya dapatlah ialah berkenaan dengan Puan Masa Usyik, Puan 22 tahun. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah alaih na'ik mataka wa sya'alaih mataka wa rahmataka ya rahmat rahim. Okay. Jadi untuk maklumat tuan-tuan, sekarang ni kita berada di Kota Kuala Muda. Ni Masjid Kota Raja. Bukan sahaja namanya Masjid Kota Raja, sebab ada kerabat-kerabat Kedah yang pernah tinggal di sini. Dan di seberang sana adalah Semampai. Kan? Dan di kampung kota Semampai adalah tempat berhimpunnya orang Kedah yang telah diusir daripada negerinya sendiri oleh Siam. Di dalam Perang Kedah Siam pada tahun 1821 sampai 1842. Dan di kampung kota inilah tempat berkumpulnya seluruh tok nenek kita. Seluruh pahlawan-pahlawan Kedah yang akhirnya bersatu bersama dengan pahlawan Melayu daripada negeri Melayu yang lain, daripada Pulau Jawa, daripada Borneo, daripada Sumatera, daripada Sulu, daripada Minangkabau, apa saja negeri-negeri Melayu yang wujud pada ketika itu, semuanya hadir dan sampai ke sini, berhimpun di kampung kota, kemudiannya bergerak ke kawasan Kuala Muda, kemudian naik ke Kuala Kedah dan terus naik ke Singora dan Patani lah. Okey. Saya difahamkan di sini ada makam Syekh Husin. Syekh Husin bin Syekh Zainal Abidin bin Syekh Muhammad Az-Zahir As-Sihab. Ni adalah Habib. Abang Syekh Nahar ada tu. Saya minta dia mai. Ni waris lah. Waris kepada Tengku Kudin. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, perang musuh bisik ni adalah satu perang yang paling panjang di alam Melayu. Tak ada perang lain. Kalau tuan-tuan baca sejarah, Pak Long, abang-abang saya semua yang mengaji di sekolah dulu, kita duduk sekolah dulu, kita cerita pasal perang di Perak. Mak Kilau lah, famous Mak Kilau, Datuk Bahaman dan sebagainya. Tapi di Kedah ni tuan-tuan, kita ada hero yang cukup ramai. Tok-tok nenek kita ni pun tak lekeh. Bukan biasa-biasa. Ada 150 nama yang saya jumpa. Antara nama-nama yang saya jumpa tu, mereka itu datang daripada kawasan Kuala Muda. Ni tok-tok panglima yang diburu oleh Kongsi Gelap yang bekerjasama dengan British. Tok panglima ni, mereka buat kelak warren macam apa tu, reward. Kalau biasa tengok cerita koboi kan, gamak. Jual labu apa semua tu. Jadi, tok-tok panglima ni diburu. Kepala mereka, siapa dapat potong kepala, dapatlah duit. Yang ni British bayar. Ini bukan cerita yang mahu. Ditulis oleh M.L.W. Buku dia saya baca di USM. Masa saya mengaji di USM dululah. Saya dapat baca dan saya dapat himpun. Dan daripada situ juga, kita dapat tahu, saya dapat tahulah dan saya cerita pada tuan-tuan pada malam ni, bahawa di negeri Kedah ni banyak panglima-panglima yang tak didendang. Kita mengaji sekolah, kita hanya sebut
Tengku Hudin dan Tengku Mat Saad. Tapi tu pun sekali lalu saja. Pasal apa tak sebut nama-nama ni? Sedangkan kita berperang 22 tahun. Bukan perang seminggu, bukan perang 2 bulan, bukan perang setahun. Kita perang 22 tahun mempertahankan tanah air, mempertahankan agama Islam. Syekh Samad Falimbani, Syekh Ahmad Al-Banjari, Syekh Daud Al-Fatani, tiga orang ulama yang menyeru kepada seruan jihad. Keluar fatwa, mai semua orang Melayu kita turun di bumi Kedah, kita pertahankan negeri ini. Kerana apabila jatuhnya negeri Kedah, maka akan jatuhlah negeri-negeri Melayu yang lain. Bukan orang biasa. Syekh Samad Falimbani, 1838, kepala dia kena potong. Makam dia, dicenok, saya dah pergi dah. Dalam hutan Kedah, ada paklung-paklung kalau ada modal tu, pergi lah. Pergi tengok sekali makam dia. Pergi lah niat sedekah ke apa yang patut kat dia. Bukan orang biasa, ulama' yang syahid. Di alam Melayu ni ada ulama' yang syahid, bukan tak ada tau. Di tempat kita ni. Jangan kata tak ada. Bila orang tanya kita, ni apa? Di negeri apa, siapa? Ulama' yang syahid tu, Syekh Samad Falimbani. Walaupun dia tu mai daripada Palembang, tetapi keturunannya adalah orang yang menjadi mufti kepada Sultan-Sultan Kedah. Kalau di Indonesia, kita selalu sebut Diponegoro. Ulama' raja. Dia ulama' juga, dia anak raja juga. Yang berperang di Indonesia, di Pulau Jawa. Semua orang Indonesia bangga dengan dia. Tapi kita ni kita nak bangga dengan apa? Inilah dia orang dia. Syekh Samad Falimbani, Syekh Zainal Abidin. Bukan orang biasa-biasa. Dalam perang 22 tahun ni juga, kita nak tak nak, kita suka tak suka, kita tak boleh berpisah dengan orang seberang perang. Dalam laporan British Colonial Office Record menyebut bahawa selepas Tengku Hudin naik menyerang kota Kuala Kedah dan berjaya menghalau orang-orang Siam daripada kota Kuala Kedah, dan kemudiannya mereka itu dikalahkan. Tengku Hudin ni kena potong kepala, tuan-tuan. Habib kena potong kepala. Tuan-tuan, Habib-Habib yang awak nak marah lah ni. Bukan tak ada jasa. Ada jasa ni, tuan-tuan. Bukan dia main berzikir buat maulid saja, dia serah nyawa. Nyawa itu diserahkan untuk mempertahankan kita orang Melayu. Salahkah kita buat malik? Bukan orang biasa, orang syahid. Sesungguhnya Allah Ta'ala kata, sesungguhnya syahid, orang yang mati syahid ni, mereka itu hilang di mata kamu, tapi di mata aku dia berwujud. Ini pengorbanan yang mereka buat. Tapi kenapa dalam buku tak cerita? Pasal tak mau ada penyatuan. Kita orang Melayu ni kena bersatu. Jangan duk kira politik, jangan duk kira masalah peribadi ke apa, jangan. Kita fikir maslahat ummah. Apa nak jadi kat kita ni? Ini saya slip sikit noh. Bab kata Syekh Al-Hadi dalam majalah Guru tahun 1935. Dia kata orang Melayu dulu, ni dia cerita di masa dia di Singapura. Dia kata dulu orang Melayu duduk di Jambatan Victoria. Ha, kalau tuan-tuan pergi Singapura, Jambatan Victoria ni ada lagi. Tertolaknya orang Melayu duduk di Kallang Street. Kallang Street ni belah belakang. Ha. Lah ni orang Melayu di Singapura, ramai duduk di Gelang. Ha, saya pergi dah Gelang Serai, Gelang-Gelang semua tu saya pergi dah. Adakah satu hari nanti orang Melayu akan berpindah ke Papua Negeri? Papua Negeri jauh. Tuan-tuan kena ingat, jangan sampai kita tertolak di tanah kita sendiri seperti mana yang berlaku di Palestin. Jangan kerana politik kita berpecah belah. Jangan. Nak sokong mana sokong, tak ada masalah. Tapi bila mai kepada hal agama dan bangsa, bersatulah kamu. Jangan pecah. Puak-puak tu, dia masalah mereka bergaduh. Saya tak mau sebutlah puak mana, tapi tahulah no. Ha. Eh, mereka kata saya ceramah politik. Mereka masalah bangsa mereka ni, bila benda tu ditekan, mereka tu kena tekan dengan Melayu, mereka seduk sekali. Depan kita yang nampak macam mana. Sama juga dalam sejarah perang musuh bisik, yang duk gaduh dengan kita ni Puak Haisan. Puak Haisan ni bukan mai pada zaman perang larut. Yang tuan-tuan duk ngaji dulu, saya duk ngaji dulu perang larut.
Di Perak tu baru timbul nama Haisan. Depa ni dah lama, tahun 1700 dah ada. Dan mereka inilah yang memburu tok-tok nenek kita dulu. Saya biasa bahas dengan puak-puak tu, depa tulis kata apa? Saya kata nak ambil buku ni. Bukan saya tulis, buku ni tulis. Buku ni ditulis tahun 60-an. Hang pun tak wujud lagi. Hang nak kata apa? Dengar tuan-tuan, Haisan dengan Gigi tu bergaduh lah. Dalam buku bergaduh tak saka ni. Belakang mereka boleh sama. Semua macam-macam mereka boleh. Di Kuala Muda ni ada biji timah. Saya tak tahulah aku ada orang ni lagi. Tapi dulu ada. Dan menjadi kawasan rebutan. Kuala Muda ni pernah menjadi kawasan rebutan. Bukan saja di kalangan anak-anak baju. Tetapi siapa-siapa pun. Sebab di Kuala Muda ni ada biji timah. Biji timah ni satu komoditi yang penting. Satu masa dulu. Dulu orang Melayu, orang Kedah. Saya punya master saya pasal kota Kuala Kedah. Kuala Kedah dulu ni, ataupun orang Kedah dulu ni, bangsa pelut. Kita ni semua ni, darah-darah pelayan. Tapi mai satu zaman, bila puak tu masuk, habis. Kita tak tahu apa. Kita duduk di tepi laut. Lalu ni kita duduk ke tengah darat. Tuan-tuan ralik jual tanah, lain-lain semua ni duduk atas bukit. Jangan buat pasal. Ni saya pesan ni. Benda dah jadi. Bukan tak jadi, dah jadi. Dulu kita ni bangsa yang tahu buat kapan. Dalam syair Sultan Maulana, tahun 1818. Ada 10 biji kapal dia tulis. Tuan-tuan boleh cari syair Maulana tu. Saya tak ingatlah nama-nama sangat tu. Tapi yang disebut ialah unggas angkasa, macan loyang, cercamar gila. Tu nama-nama kapal Kedah. Tuan-tuan bayang untuk nenek kita pergi perang, perang dengan kapal. Tuan-tuan, banyak benda dalam sejarah Kedah ni yang boleh kita bangga. Tapi dihilangkan oleh penjajah, khususnya British, pasal dia tak mau. Dia kata dalam banyak-banyak bangsa, orang Kedah ni paling liat. Orang putih kata. Sebab tu dia tak mau ambil Kedah. Dia tahu kalau ambil dalam Kedah ni masalah. Raja Siam sendiri kata dalam selepas 1842, masa dia nak serah balik Kedah kepada Sultan Batu Yudin. Dia kata dalam banyak-banyak bangsa yang kami berperang. Kami berperang dengan Vietnam. Kami berperang dengan Burma. Kami berperang dengan Shan, Chiang Mai. Dengan Patani. Tapi hanya Kedah saja yang mencalarkan muka kami. Menconteng arang di muka kami. Tu Raja Siam nombor 3. Raja Siam ketiga dulu lah nombor 10. Tu Tok Nyang Raja Siam lah ni. Dalam banyak-banyak bangsa yang mereka duk perang, orang Melayu tu tuan. Ni kita ni bukan besar mana pun. Pasal apa kita boleh menang? Walaupun orang sebut dua kali kita kalah. Kalau kita kalah tuan-tuan, saya biasa berdebat lah dengan ada satu puak kita lah, puak Melayu ni, Anglophile. Oh, mereka ni tak boleh. Mereka sekolah orang putih. Oh, jadi pemahaman mereka tu pemahaman orang putih. Jadi mereka kata, ish, duk cerita apa orang musuh bisik ni, cerita orang kalah. Saya kata, kalau kalah, kita ni di Kedah jadi macam orang petani. Tengok petani jadi apa. Berapa puluh tahun mereka perang? Bukan puluh tahun tuan-tuan. Daripada 1786 mereka jatuh sampai kelar. Dekat-dekat 300 tahun dah. Mereka duk pesoh nak merdeka. Kita ni duk merdeka dah. Tapi apa kita buat? Kita duk selesa, tak apa. Tak apa. Perkataan tak apa tu orang Kedah je pakai. Orang Negerlin dia tak ada. Jadi tuan-tuan jangan ralik. Selalu saya pegang apa pun isu pun kita jangan ralik. Jangan kita rasa bersenang-senang. Bila berpecah, senang musuh masuk. Perang Kedah Siam ni satu perang yang ada banyak faktor. Ada orang kata pasal ekonomi, ada orang kata pasal perebutan kuasa, ada orang kata pasal saya saja nak perang. Sebenarnya daripada satu sudut, Kedah ni satu negeri yang luas. Saya rasa tuan-tuan bisa dengar kot. Kedah ni sampai ke Mergui. Mergui ni kalau tuan-tuan tengok dalam peta, peta Myanmar yang hujung sekali tu. Dalam peta tu duduk hujung sekali. Itulah sempadan negeri Kedah.
dan paling selatan adalah di Beruas. Beruas, Perak. Tapi orang putih ni daripada Eid habis. Tinggallah apa duk ada tu ni. Sama juga dengan isu seberang perai. Sebab asal mu asal pacaknya seberang perai tu adalah daripada Syarikat Paham Sulawesi. Masa tahun 1831 ketika naiknya Tengku Kudin marah sampai ke Patani. Orang putih dengan orang Siam ni daripada Eid. Perjanjian 1800 eh, perjanjian yang rasmi, sah. Yang tu tak boleh lawan dah. Yang 1831 dan 1869 tu kita boleh lawan. Kita boleh tuntut. Pasal kita tak ada perjanjian. Sultan ni tak tahu pun. Pasal apa keadaan tu berlaku tuan-tuan? Pasal masa tu kita perang. Sampai 1870. Dan akhirnya membawa kepada Perjanjian Pangkor 1874. Kesan perang tu. Kesan perang musuh bisik tu tadi ni. Perang musuh bisik yang pertama berlaku di Kuala Kedah. Musuh bisik yang kedua berlaku di sini. Ni. Kawasan ni. Kalau tuan-tuan pergi daripada Deria Burung tu, nak naik ke Petani tu, ada satu kawasan tu, makam saja. Sampai Petani. Batu sungai. Siapa pun tak pergi tengok. Tu kau orang biasa. Kalau dia orang biasa pun matinya bukan biasa. Syahid. Jangan kata tanah Melayu ni tak ada orang syahid. Ada tuan-tuan. Mempertahankan agama. Bukan saja cerita di Arab. Dan kisah sahabat-sahabat Nabi. Di sini pun ada orang syahid. Cuma tak didedahkan. Tak diceritakan kepada kita. Sebab itu kita tak tahu apa yang berlaku. Musuh bisik yang kedua ni. Selepas 1840. 1842, dia lebih kurang tahun 1850-an lah macam tu. Masa ni Kuala Muda ni maju. Kuala Muda maju pasal dia dekat dengan Pulau Pinang. Sultan Kedah buat pelabuhan. Kuala Kedah dah mati lah. Jadi buat satu pelabuhan di Kuala Muda. Kota Kuala Muda ni, nama dia dah ada dalam rekod Belanda. Yang paling awal saya jumpa 1630. Memang orang Kuala Muda ni orang pedagang. So kita ni ada sistem kita sendiri. Sultan Muhammad Jiwa dah buat dah. Tu main kata relung jembar. Relung jembar ni orang Kedah je pakai. Dan orang utara. Orang Pulau Pinang pun pakai relung jembar. Orang Perlis pun pakai relung jembar. Tiba-tiba orang Pulau Pinang kata, kami bukan orang Kedah. Tak Kedah, bukan Kedah. Buatlah sistem sendiri. Hanya kan cakap Kedah, cakap KL. Lawan orang Pinang ni marah tu. Jadi bila mai orang putih, bila berlakunya perang musuh bisik, inilah peluang untuk jatuhkan negeri Kedah. Tuan-tuan, negeri Kedah ni empire tuan. Tuan-tuan. Ada kerajaan disebut dalam kitab-kitab Arab, Al-Masalik wa Mamalik, Ajibul Hind dan sebagainya. Menyebut tentang satu kerajaan. Nama Kedah ni ada macam-macam. Orang Arab panggil Kalah, Kalah Bar. Bar tu maksudnya pesisir. Oh, dia kata ni Kalah Bar. Tahun 1850 masih dah ada dah kerajaan di Kedah ni. Kerajaan tua. Kita sekolah sejarah Melaka. Melaka tu 111 tahun. Kita ni 1000 tahun lebih. Mana pergi sejarah kita? Pasal apa yang 111 tahun tu diangkat, yang 1000 tahun ni orang tenggelam? Apa tuan-tuan fikir tu? Sultan kita tak putus nasab dia. Kita pun kalau pergi cari balik nasab-nasab dia, bukan jumpa balik, tak tahu kat jadi nak raja apa tu. Pasal abang dulu kan ramai pun tu. Pusing-pusing kot tu je. Tapi nak tunjukkan kata Kedah ni, ada satu keistimewaan yang Allah Ta'ala bagi, yang Allah Ta'ala tak hapus daripada pandangan kita pada hari ni. Selama kita perang 22 tahun ni tuan-tuan, banyak benda yang kita hilang. Kita bukan saja hilang negeri, walaupun tak ditadbir secara efektif. Oh, ni kita kena sebut. Pasal Terusak duk sebut kan. Oh, contoh Perang Musuh Bisik. Tengku Sultan pun duk sebut Perang Musuh Bisik. Pahlawan-pahlawan yang berperang dalam Perang Musuh Bisik. Jadi saya kena sebut jugalah. Jadi selama kita berperang tu,
kita bukanlah kehilangan seluruh negeri, tapi kita hanya hilang kuasa mentadbir. Dan kita hilang Setui, kita hilang Perlis, kita hilang Sabah Perai dan Pulau Pinang. Negeri Kedah yang besar dulu ni tinggal macam kita duk ada lah ni. Dalam perang 22 tahun tu, kita hilang 30 ribu nyawa. Yang setakat kita tahu, yang saya tahu lah, dalam rekod menyebut 30 ribu orang Melayu berperang sampai ke Patani. Bertembung pula dengan orang Patani, jadilah lebih kurang 45 ribu lawan siap. Tapi kalah di Patani, berundur. Pasal senjata tak cukup, makanan tak cukup. Perang tu perang pi yung yung pi terus tak fikir apa. Style kita kan lagu tu kan, orang Melayu tak nak marah tu dia tak fikir apa. Pi dengan perasaan marah tu ta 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 ta. Loh, ni barang makan apa tak ada. Ha, pondok. Pondok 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 sampai dia kolak dah. Okey. Tapi dalam perang 22 tahun ni, inilah satu-satunya perang yang menyatukan seluruh umat Islam macam saya sebut tadi ni. Inilah perang yang paling panjang. Inilah perang yang paling apa, kalau orang putih ada Thermopylae, cerita King Leonidas lawan Xerxes. Cerita jatuhnya cerita samurai. Cerita kehebatan tentera-tentera zaman kuno. Kita pun ada. Daripada orang tua umur 70, Syed Samad Falim Bani, umur dah 90 tuan-tuan. Sebab Kedah ni duduk di kepala Selat Melaka. Maknanya utara Selat Melaka, Pulau Langkawi dan sebagainya. Jadi adalah penting untuk menguasai Selat Melaka sebab mereka tak ada laut sebelah barat. Kalau mereka tak ambil yang saya cerita Kedah lama tu, Mergui apa tadi ni, Phuket apa semua tu, lah ni kita sebut Phuket lah no. Phuket tu dulu Kedah punya tuan-tuan. Kalau mereka tak ambil kawasan tepi tu, mereka tak ada laut dah belah tu. Jadi kapal yang mai daripada India tu, dia kena pusing masuk ke Kedah, turun Melaka, Singapura, baru jumpa Thailand, Menam Chow Phraya. Nah, ini kata Raja Siam penting untuk mereka kawasan kawasan belah tu. Tapi mereka tak sangka, kata orang Kedah ni, perang punya lama. Bukan tekat orang tua, bukan tekat budak-budak, bukan tekat umat macam saya, bukan tekat lelaki saja, malah perempuan pun pergi bersama. Dalam satu lakaran yang kami jumpa tahun 1835 lebih kurang macam tu. Lama dah kajian ni dibuat, naknya tahun 2016. Dicatatkan ada 1,200 Sri Kandi yang terkorban mempertahankan kota Kuala Kedah. Mengemai-mai orang perempuan Kedah. Sebab tu kalau boleh mereka kata sekali kat kita, orang tak fikir ni. Perempuan kita lah dong. Pasal darah tu tak ada lah. Orang perempuan Kedah kan cengih kan. Pasal darah tu tak ada lah. Dia bukan saja jadi lagu tu kan. Kan? Tengok lagi, balik ke Kedah. Pasal itu memang dah ada dalam darah. Tu darah pahlawan, darah Sri Kandi yang ada dalam orang Kedah. Jadi semua pi dikatakan Tengku Kudin. Kata Winston, ni orang putih, dia kata Tengku Kudin ni tikam, duk lawan tikam put. Pasal kota Kuala Kedah dah terkepung, maka bunuh diri, kata Winston. Tuan-tuan, Habib kot tengah bunuh diri. Itulah da'iyah yang orang putih buat. Dalam buku, dalam penulisan dia, Note Israf Kedah Jamras. Jadi orang macam saya, yang tak ada misi agama, yang tak mengkaji siapa Tengku Kudin, kami percaya lah dia bunuh diri. Sebab bunuh diri ni tak pelik, semua bangsa buat. Tapi orang Islam takkan nak buat, betul tak? Teruk macam mana pun, susah macam mana pun, kita takkan bunuh diri. Tengku Kudin ni ahli sufi. Siangnya mengajar agama, malamnya mengajar silat. Takkan dia nak bunuh diri. Benda ni halus ya tuan-tuan. Tengku Kudin bunuh diri. Kan ada apa pun, tak ada kesan apa, tak sakit apa pun. Benda tu duduk dalam kepala.
Sebab itu kita selalu sebut, orang duk sebut penjajahan melalui penulisan. Kita ni masih terjajah sejarahnya. Sejarah Kedah ni ditulis oleh orang putih. Ditulis orang bukan orang Melayu. Bila kita tulis sejarah kita dengan pandangan kita, orang Melayu pula yang marah. Ada di kalangan kita ni duk marah, hang tulis sejarah apa ni? Saya ambil contohlah tu, masa Kedah, kes Kedah Pulau Pinang. Kita duk cerita pasal sejarah Kedah Pulau Pinang, kita duk cerita pasal hak-hak kita ni. Hak Kedah. Hak Kedah yang macam-macam, kena tipu macam-macam lah. Ada orang Melayu kata, Tok Salah duk gaduh benda lepas dah, lepas kena ke hang. Haa, saya kram ni. Haa. Betul tak? Ha. Pasal dia tak kaji. Jadi dia tak nampak apa orang putih buat. Orang putih ni bukan dia perang dengan kita. Dia tak mau perang. Dia tahu kalau dia perang dengan kita, dia dah tengok pengalaman 22 tahun tu. Dia dah tengok dah. Sebab tu British ambil Perak pada tahun 1874. Pasal dia tengok kesan perang di Kedah ni 22 tahun. Dia kata orang Kedah, orang Melayu ni jangan buat main. Kecil-kecil cili padi. Sebab tu orang putih mai, dia menghasut sultan. Dia pergi bisik kat sultan. Bukan bisik saja tuan-tuan, bisik tak pistol. Mana ada orang nak serah negeri dia lagu tu saja buta-buta. Tuan-tuan duduk saja nak pergi serah ke rumah. Ah, ada nak pergi duduk rumah elok-elok. Tiba-tiba orang kata mai rumah. Ah, tak apa saya bagi ambil eh. Nampak tak gambaran tu? Jadi sultan kita ni bukan nak bagi saja, tapi dia paksa. Tapi bila kita bahas lagu ni, orang kata mana putih? Takkan orang putih tu nak tulis, saya letak senapang kat kepala sultan. Dia pun bukannya bodoh. Tapi itulah yang berlaku. Semasa perang berlaku di Kuala Kedah. Ni saya ni depan belakang, depan belakang. Kalau dalam antaras silsilah negeri Kedah menyebut bahawa ketika tu berlaku kenduri, perkahwinan di antara anak Datuk Laksamana dengan Datuk Bendahara. Tiba-tiba datang askar Siam yang minta berah. Dan apabila minta berah tu, tiba-tiba kota Kuala Kedah dimasuki oleh tentera Siam. Dibunuh habis orang dalam kota. Datuk Laksamana, Bendahara, Temenggung semua mati dalam kota. Dan sebahagian besar kerabat Kedah ditangkap dan dibawa ke Ligor. Masa tu, kota Kuala Kedah ni kena bakar. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala boleh tengok lagi kota Kuala Kedah. Kalau nak bandingkan kota Kuala Muda, tinggal pintu saja. Kita boleh tengok, boleh rasa. Kita boleh bayang ni keadaan yang berlaku. Tuan-tuan kalau ada masa, peluang, pergilah tengok. Tu tapak orang syahid. Tu tapak orang syahid tu. Darah yang mengalir tu darah orang syahid. Tapak tu kita mungkin tak nampak mata zahir. Tapi batin kalau nampak tuan-tuan yang ada mata batin ni boleh nampak. Sebab tu kami apa-apa pun kami akan buat majlis haul maulid di situ. Setiap tahun. Semasa serangan tu berlaku, kota Kuala Kedah dibakar. Orang perempuan sekecil-kecil budak sampai orang tua diperkosa. Boleh bayang tak? Law tak boleh bayang pasal kita duduk aman. Dalam sejarah kita diajak Jepun tu jahat. Betul tak? Keluar contoh Sayyidin Hassan, watak buang. Oh ni jahat. Kita ni kena teruk lagi. Teruk lagi cik ui. Bukan minum air sabun. Kena pijak dengan gajah. Orang tuan-tuan umur 70. Kalau dalam kata Sherwood Osborne 1838. Tadi masa kena bakar tu 1821. 1838 dalam buku dia, di Kedah Blokit ataupun Pengepungan Kedah. Dia kata apabila aku teropong di Kuala Kedah tu, dia teropong tengok ke kampung Padang Garam. Padang Garam ni tak jauh, dekat kan. Dia kata orang tua-tua ni duduk jalan saja lah. Masa tu tak boleh buat apa lah. Dah kena, orang kata dah kalah. Tapi nak lari tu tak mau. Tak mau nak duduk juga di Kuala Kedah ni. Dia kata orang tuan-tuan berjalan saja, kena hempuk dengan kampuk. Kelupak kawan tu. Kata Osborne, orang putih tu ni.
Kena katuk hidup-hidup ni, tangan nak lupa kan kotor. Lepas tu dia kerat. Mudah Fendi kerat 16 tu. Hari ni dia kerat bagi halus lagi. Ni setiap satu apa orang panggil ni. Pergil apa ni? Ni lah. Ha? Sendi. Sendi ni. Setiap satu sendi ni, tentera siam ni ambil potong. Ada sebahagiannya dimakan. Kenapa abang makan? Perang 22 tahun, siapa nak bela lembu? Siapa nak bela kambing? Siapa nak pergi buat benang? Jadi makan apa yang ada? Makan orang lah, poin. Osborne kata lagi, ada satu orang muda duduk saja berjalan. Dia kata, tengah dia berjalan, selisih bau lah. Selisih bau lah. Dia kata, kena katuk beloh ni. Tuan-tuan, Tok Nenek kita kena lah tuan-tuan. Orang Kedah saja yang rasa. Orang seberang perai saja yang tahu kisah ni. Orang negara dia tak tahu, pasal dia tak ada sejarah tu. Dia tak tahu seksanya. Orang Kedah kena. Kata sebut lagi, apabila mereka nak melintas daripada Kuala Kedah, lalu kot Kuala Muda, naik perahu ni. Nak lari pergi seberang perai. Sebab tentera siam yang serang. Tentera siam ni kejap. Naik atas bot. Centas pula dengan pedang lebar tu lah duk apa lawan Haji Ligan perahu ni boleh kat sana, dia centas pula ni laut kita ni Pulau Muda sebelah ni nak lintas pi sungai tu lah kan jauh mana pun berapa ramai mati tau tu. Tuan-tuan tengok orang Syria kan berita nak lintas pi ke apa Greece ke apa kan yang duk atas laut tu apa terapung mayat atas laut ni orang Melayu kita kenalah tuan-tuan. Tapi sejarah ni tak mau cerita pasal nak jaga hati, pasal tak mau bergaduh. Lelah kita jadi loy. Kita bukan nak perang orang, kita bukan nak gaduh orang, tapi sejarah mengajar kita supaya kita sentiasa bersiap sedia, berjaga-jaga. Tak boleh ralik tuan-tuan. Masa serangan 1821, patah balik pula. Dia kata ditangkap perempuan. Hak segok-segok ni. 300 orang. Yang dicatat 300 lah. Yang kena tangkap tu beribu lagi. 300 orang ni dibawa sampai ke Bangkok. Di Bangkok tinggal 10 orang. Hak 290 lagi. Orang ni ambil, orang tu ambil, orang ni ambil, orang ni ambil. Sebab itu di belah selatan Siam tu, selatan Thai lah hari ni, ada kampung-kampung Melayu. Orang Kedah juga dulu mereka pandai buat apa tu, ni apa tem, apa ni seni besi ni, buat tepak sirih lah, bunga emas kan, ha, benda-benda macam tu lah. Dia kata orang Kedah ni dulu istana Kedah hujung dia ada atap genting di hujung tu, bumbung tu. Dia bubuh timah atau mah. Jadi tukang ni, tukang main daripada Kedah. Atap singgora, atap genting dulu ambil daripada singgora. Tapi teknologi tu main kat kita. Sebab tu kita bisa tengok atap genting tu. Nama dia atap singgora. Tapi yang duk buat ukiran daripada besi ni, orang Kedah. Dia ambil habis budak-budak ni. Itu yang dia buat apa tu, alah, macam filter tu. Tapi dulu orang Kedah buat. Di Sungai Petani ni banyak keturunan buat pembuat bunga mah. Saya harap kalau ada di kalangan ni memang mengaku kat saya. Saya nak cari balik sejarah tu. Sebab tu tak pelik kalau besi pun main daripada kita. Kan? Besar dengar besi kalangan ni. Tak jauh lah Kuala Muda dengan Mabuk kan jauh mana. Besi tu main daripada Kedah. Sebahagian benda menyanyak besi tu, salah satu besi tu main daripada Kedah. Yang membentuk pedang kalang ni. Teknologi besi tu orang Kedah pandai lah. Tak pelik pun bagi orang Kedah. Law je jadi pelik. Law je kita rasa pelik orang Kedah boleh pandai besi. Naknya ilmu pandai besi ni orang Kedah. Dan sebahagian pembuat-pembuat senjata ni duduk di seberang perai.
Depa ni masa perang dah siap dulu, depa berlari pergi duduk di semua perang. Banyak dah tak ada dah lebih tu. Tuan-tuan, saya apa yang saya nak cerita dalam sejarah 22 tahun ni ialah orang Kedah ni pandai, cerdik, bijaksana, mahir. Ada tamadun, ada kerajaan, tahu mentadbir. Kedah ada 5 pelabuhan, tuan-tuan. Langkawi. Lepas tu Tamalang. Tamalang ni di Setui. Dulu Setui tu Kedah punya lah. Kuala Kedah, Kuala Merabuk, Kuala Muda. 5. Tuan-tuan bayang macam mana orang dulu menguruskan pelabuhan. Negeri lain tak ada, tuan-tuan. Tuan-tuan baca sejarah, Perak ada pelabuhan tak? Tamak mayat dia. Selangor ada pelabuhan tak? Orang sebut pelabuhan Kelang. Itu baru cikgu. Ha? Negeri mana ada pelabuhan? Kedah saja. Ada 5 pelabuhan. Bila ada pelabuhan, macam mana dia ada kastam? Macam mana dia urus kastam? Fikir, boleh fikir? Macam mana dia buat sistem cukai? Semua hilang ni masa zaman perang konsumsi ni. Jadi orang cerdik pandai tu habis kena bunuh. Macam cerita Pol Pot lah di Kemboja. Pol Pot dia cari orang pandai-pandai dulu. Dia kata bahaya orang pandai ni, sekejap dia pergi ajak orang kampung apa pun tak boleh. Tak boleh ke dia lah. Ha, dia bunuh habis. Dia bunuh cikgu-cikgu, engineer, lecturer, doktor, habis dia bunuh. Macam tu juga yang berlaku di Kedah. Habis, tak tahu siapa. Lain-lain tinggal kita lah. Yang tak tahu apa, masuk sekolah orang putih. Kan, diasuh bahawa Kedah tak ada apa, Melaka je hebat. Jadi mereka kata saya ni nak bersikap separatis, kan, bersikap pemisahan. Tak, tak. Bukan saya nak pisahkan Melaka. Tak, kita tak pisah Melaka. Melaka, sejarah Melaka bagi orang Melaka buat. Ni kita orang Kedah ni siapa nak tulis sejarah kita? Mereka nak tunggu orang Melaka mari tulis. Nak tunggu orang Kelantan mari tulis sejarah Kedah. Sejarah kita, kita lah yang tulis. Baby lah orang nak kata apa pun. Duk kata kata ada. Buat je lah. Apa benda orang tak kata, semua orang kata. Hak baik pun orang kata, hak buruk pun orang kata. Allah buat. Tulis cerita. Bahawa di Kedah dulu ada satu bangsa yang sangat besar dan megah. Di Kedah ni ada bangsa perang. Kita ni, saya suka nak pakai nama ni, bangsa Kedah, bangsa perang. Asal kejadian orang Kedah ni perang. Asal kejadian orang Kedah ni besi. Kalau tak kerana orang Kedah yang mempertahankan tanah Melayu daripada serangan siapa-siapa pun, Jepun ke, Siam ke, apa jadi pada negeri lain? Bila Jepun serang tanah Melayu tahun 41, lalu ikut Jitra, tembus ikut Ulim, berapa ramai orang Kedah yang mati? Berapa lama masa yang diambil untuk pertahankan masa tu? Nak delay masa tu? Berapa lama Kedah ni hantar beras pergi negeri lain? Beras Kedah ni dalam rekod Belanda pun dah ada. Mereka main beli sekali 100 tan. 100 tan bukan ada mesin padi. 100 tan tu bawa pergi Melaka. Jual. Beras Kedah ni daripada dulu lagi duk jual dah. Daripada tahun 1600 tu rekod yang awal lah. Pasal tak ada rekod yang lebih awal. Yang saya dapat baca rekod Belanda. Ni sejarah yang berlaku. Sebab ada dalam 7 perjanjian tu semua tak berpihak kepada Kedah. 1786, 1791, 1800, 1831, 1867, 1869. Kemudian perjanjian 1923, perjanjian 1946, 48, 56, 63, 65, 74, 85. Oh, lebih dah. Daripada kampung kota, mereka main ke Kuala Muda. Tentang-tentang Kedah ni terus pergi keluar Merabuk. Saya naik boot. Naik boot lalu sampai Merabuk tu. Sewa boot dalam RM300. Dia ada satu beting. Dia beting tu dipercayai di situlah tempat Tok-tok Panglima kita ni duk merancang. Daripada beting tu diserang kota Merabuk. Dulu istana Sultan Kedah di Pulau Tiga.
Pulau Tiga ni Istana Sultan Ahmad Tajuddin. Lah habis lah tanah tu Cina beli. Tapi tapak tu dah masih lagi ada bekas-bekas. Daripada Pulau Tiga terus pergi ke Kota Kuala Kedah. Naik. Tuan-tuan, Kota Kuala Kedah siapa biasa pergi? Tuan-tuan tengok ni kawasan lapang tu ya. Tanah lapang ada tembok. Kota Kuala Kedah ni dia sangat kompleks. Kompleks ni maksud dia sangat rumit. Yang ni Siam lukis tau. Pasal dia nak serang. Jadi dia buat lakaran cara dia lah. Macam mana kita nak tembus masuk dalam kota. Tembok Kota Kuala Kedah yang hari ni tuan-tuan tengok tinggi dia 3 kaki. Yang asal 13 kaki. 10 kaki kena potong. Ada 120 lebih. 25-26 meriam mengelilingi kota. Lepas tu dia ada menara. Keliling Kota Kuala Kedah tu ada menara. Dia ada pintu 7-8 pintu kecil. Dia ada 2 pintu besar. Yang tuan-tuan tengok hari ni, pintu yang mereka panggil English Gate tu, yang pintu kotak tu, Roman design tu, dengan satu pintu putih. Lama saya duduk pembang. Pasal apa ada 2 pintu Kota Kuala Kedah? Jadi buatlah kajian dengan cara arkitek, architecture lah. Kerjasama dengan saya punya pencerah saya daripada UKM. Rupanya pintu putih tu adalah pintu untuk kerabat-kerabat raja masuk. Pintu khas untuk dia. Pintu kotak tu yang tuan-tuan kalau nantilah bila-bila pergi ke Kuala Kedah. Pintu yang kotak yang dipanggil English Gate tu. Pasal apa dia buat English Gate tu? Pasal itu adalah tanda bahawa Kedah sudah pun buat perjanjian 1909. Jadi British kata itu adalah marking. Dia mark, dia kata okey, kita dah dapat Kedah, so kita buat satu binaan yang menunjukkan kata Kedah ni bawah British. Tapi perjanjian 1909, Sultan Kedah tak sign tuan-tuan. Tak ada satu pun perjanjian yang Sultan sign. Tiba-tiba Kedah duduk bawah British. Sejak bila kita setuju? Tapi sebab tekanan. Masa tu orang Kedah ni dah ramai tak ada. Padang Jerak, Padang Tekukok buat kata Mahsuri. Cerita Mahsuri tu 1819. Memang betul mereka kena serang dulu. Datuk Pekerma Jaya yang bunuh Mahsuri. Anak dia Datuk Wan Muhammad Ali. Menjadi laksamana kepada negeri Kedah selama 22 tahun tu. Akhirnya lari pergi ke kalau tak salah saya dia pergi ke kawasan Tanah Serim. Yang orang kata orang Melayu Myanmar, Melayu Myanmar tu. Tu orang Kedah tu. Dia lari naik atas. Pasal dia merajuk. Dia kata kalau kami perang dah sungguh-sungguh. Tapi apa kata dia, negeri Kedah kalah juga. So bawa diri. Datuk Wan Mat Ali ni, kalau tuan-tuan pergi Langkawi, lah ni mereka sebut Terangkum Ali. Tahu tak Terangkum Ali? Nama asal dia bukan Terangkum Ali lah, mereka bubuh lah nama nak bagi famous, nak bagi apa ada value untuk pelancongan. Nama dia Tanjung Wan Mat Ali. Yang pergi ubah tu buat apa? Tu nama Tok Panglima tu. Tapi orang tak tahu sejarah. Dia buatlah komersial. Buh nama Terangkum Ali. Tak ada bekaik pun. Tu cara orang putih nak hilang sejarah kita. Di Kuala Kedah tahu Gunung Rayang. Gunung Rayang tahu Gunung Rayang. Saya dengar mana bisa pergi. Gunung Rayang tu saya nama dia Bukit Gajah. Pasal apa nama dia Bukit Gajah? Pasal orang Kedah dulu ekspor gajah. Pedagang-pedagang daripada benua India tu mai Kedah beli gajah. Lah ni kita gajah pun tak ada lah. Apa yang ada dalam sejarah yang kita baca hari ni, Kedah ada semua. Gunung Jerai tu pun ada emas. Sekejap lagi pakai pitarik pula. Ada emas tuan-tuan. Cuma tak diceritakan. Allah Ta'ala bagi dah macam-macam kat kita. Segala keistimewaan. Orang putih mai sini, mula-mula dia mai. Francis Light mai dengan Captain James Scott tahun 1730. Dia mai lama. Tapi sebelum tu, John Lancaster, dia mai ke Kedah.
Dia main ke Kedah, dia pergi Pulau Rimau. Pulau Rimau ni di Pulau Pinang, tahun 1558. Dia kata di Pulau Rimau tu dah ada orang Melayu. Tiba-tiba kita sekolah tuan-tuan, Perancis lah kuat Pulau Pinang. Nak duduk di Pulau Rimau tu siapa? Orang asli. Nampak tak orang putih ni menjadat? Ya, halus ya. Okay, masa Light Mile tu dengan James Scott, dia ambil segala bantu tanah-tanah ni, mereka buat carbon dating. Dulu dah ada dah teknik itu, orang putih buat dah. Mereka uji semua. Kedah ni ada arang tuan-tuan. Ada arang tuan-tuan. Arang ni diguna untuk letak dalam kapal wak steam. Kapal steam. Kapal steam ni tahun 1830 dah ada. James Scott main. Dia belajar perubatan. Dia kata daun ni, daun ni, daun ni boleh digunakan untuk apa? Daun ni digunakan untuk apa? Tok nenek kita pakai daun macam-macam buat perubat dulu elok kan. Orang putih main, dia recik-recik-recik, dia buat kapsul. Dia kata kami pandai. Loh. Doktor nenek kita cerdik lagi tuan-tuan. Cuma dia tak ada teknik. Teknik nak komersial benda tu. Sebab tu orang putih kata kita ni pemalas. Betul tak? Orang putih selalu kata, dia kata antara Melayu dengan Hanu, dia kata orang Melayu malas. Malas apa benda duduk belakang rumah nak gaduh apa? Kan? Kena korang ambil daun belenggang, upak-upak pergi lekat. Settle masalah. Tak gaduh kan nak pergi buat ubat krim ke apa ke? Tu cara orang Melayu, cara kita. Bukan kita pemalas. Cuma kita tak mau tunjuk skill. Dalam cerita perang Kedah Siam juga, ni saya selit-selit lah no. Saya tak mau pergi temui. Tapi apa yang saya nak cerita kat tuan-tuan ni, orang Kedah ni pandai cerdik hebat. Allah Ta'ala bagi kelebihan macam-macam. Tapi kita je tak siap. Sebab benda ni tak pernah dicerita. Kita duk percaya di sekolah, Princess Lab, Princess Lab yang buka Pulau Pinang. Kita percaya bahawa setui itu bukan dari sebagian Melayu. Saya pergi setui tuan-tuan, saya jumpa Ustaz Benjamin, Amin Benjamin. Dia ni bekas ahli parlimen setui. Orang Melayu tau. Cakap Melayu, saya pergi makam, pergi tengok makam Tengku Bisnu Kerabat tau. Dia kata, dia lebih-lebih, dia umur lah 80 lebih dah. Dia antara generasi yang boleh cakap Melayu lah. Lebih muda macam saya ni habis lah, tak boleh cakap Melayu lah. Dia kata kat saya, dia kata, kalau apa pergi kat belah Pinang kan, Perai lah terutamanya, dia kata, bukankah ada kampung Setui? Kat Changlun ada kampung Setui, dia kata. Bila kami terpisah daripada Kedah akibat perjanjian 1909, hampa tinggal kami lagu tu lah. Kata Ustaz Amin. Orang Kedah tinggalkan kami, orang-orang Setui begitu saja. Tak peduli pun. Orang Kedah pergi Kerabi, pergi Hat Nyai. Lalu je, tak singgah mai tengok orang Melayu di Setui. Gamuk orang. Dia kata orang tu, gamuk orang. Saya pergi tak kenal, saya pergi kenal macam orang bawa. Tiba-tiba kena sound lagu tu, sengat ke saya. Tu adik-beradik kita tu, Setui tu. Bukan orang lain pun. Tapi pasal kita ni dijajah selama puluh-puluh tahun. Bila Winstead keluar buku sejarah alam Melayu tahun 60, Patlu-patlu yang sekolah tu 60-an dulu kan, baca buku tu. Bila baca tu percaya bahawa Kedah besar ni saja. Maka sampai keluar lah kita percaya bahawa inilah sempadana Kedah. Tak besar mana pun, Kedah tak ada apa. Kedah negeri, hanya negeri orang miskin. Nombor 2 dalam Malaysia, negeri paling miskin kan? Nombor 2 terbawah. Padahal kalau ikut sejarah, saya cerita dah tadi, ada pelabuhan, ada sistem yang pelbagai, ada ekspor ganjah, ekspor biji timah, lada hitam pun ada tuan-tuan. Lada hitam ni banyak tanam di Kubang Pasu dan di Langkawi. Sekali road lada hitam tu 500 tan. Ni dalam rekod Perancis. 500 tan teruk dengan tangan. Nombor bayang tengok, bukan ada mesin apa. Tapi boleh jual sampai rempah. Dalam sejarah juga bila disebut tentang perang rempah. Bisa orang mengaji dulu pada perang rempah. Sebut selalu Pulau Ambon, Maluku, Ternate apa semua tu. Ni hak di Kedah ni jadi apa?
Kita ni tuntas sejarah kita ni macam-macam angle duk ada. Saya pergi ke Myanmar, saya pergi ke Siam, saya pergi Indonesia. Dalam peta, Kedah tak diiktiraf sebagai negeri yang ada pelabuhan. Siapa pun tak pandang Kedah ni. Yang dipandang hanya Melaka, sebuah pelabuhan interport. Tapi dalam buku Prof. Jelani Halimi, Perdagangan di Silat Melaka, menyebut bahawa orang Kedah menjual hasil dagangannya ke Melaka. Tapi kerana perang, bila perang ni apa pun tak ada, tak boleh bangun. Jadi tinggallah apa yang ada tersisa kat kita. Nasib baiklah Allah Ta'ala ni simpan lagi lah, bagi kita baca lagi rekod-rekod ni. Surat-surat lama, Surat Sultan Muhammad Jiwa ada di India, Arkib Negara India. Ada orang yang tulis jauh. Ada juga surat baginda di Denmark. Nasib baiklah orang putih tu pelihara. Mohon kita tinggal surat tanah, surat lain semua hilang. Surat tanah tu pasal saya nak para ikh bayar, saya dah simpan. Mau kata surat tanah tu tak ada nilai apa, tak ubah tu lah. Oh, ni kita kena ubah sikap tuan-tuan. Rekod-rekod dia penting. Apa yang tuan-tuan tulis pada hari ini akan menentukan generasi masa depan. Apa yang tuan-tuan baca, lihat dan pandang orang putih buat 100 tahun dulu. Frank Sydenham cerita pasal orang Melayu. Dia kata orang Kedah ni orang yang berhemoh tapi garam. Dia tulis. Dia lembut je, balah je. 100 tahun dulu dia tulis. Sampai law orang baca. Mana catatan Melayu? Tak ada. Jadi kenapa nama dia Perang Musuh Bisik? Orang tanya saya, banyak orang tanya kenapa namanya Perang Musuh Bisik. Perang Musuh Bisik ni ada banyak maksud. Yang pertama ni bisik-bisik di kalangan musuh. Maknanya ada orang, kita kita Islam ni orang munafik lah no. Dia berbisik di kalangan mereka macam mana nak menjatuhkan kesultanan Kedah. Ada juga yang berbisik kawan-kawan je ni, member-member je. Tapi pasal dia bermusuh dengan Tok Panglima ni, maka dia bagi tahu lokasi Tok Panglima ni, dibunuh. Maka Tok Panglima tu kena bunuh. Okey. Kenapa disebut Siam Perut Hijau? Ada banyak pandangan. Siam Perut Hijau ni pasal satu dia ada tatu. Siam kan dia suka bertatu. Okey. Kata ada pandangan lain pula yang kata pasal zaman tu 22 tahun berperang, tak ada makanan. Jadi depa makan daun. Bila orang Melayu mai serang, depa belah perut keluar daun. Depa tengok lor, perut hijau. Itu pandangan pendapat yang kedua. Kenapa nama dia Siam Perut Hijau? Yang ketiga, Siam Perut Hijau ni pasal depa tak ada hati. Hati perut tak ada, depa makan orang. Yang tadi Osborne kata tu ditangkap seorang pemuda. Diikat tangan, letak bawah pelipat, duduk cangkung tu. Dia ambil, dicari pokok apa ni, pokok yang dah mati, tolak masuk dalam. Dalam lubang tu lah, atas tu lubang, tepi lubang kan. Tolak masuk. Dia letak lemak menentang atas kepala. Lepas tu lubang yang tepi tu tadi ni, lubang tepi ni, ditutup dengan tanah liat. Dia letak kayu api di keliling tunggui pokok ni. Kemudian jadi masak dia hidup. Dia salai. Dia kata, sebelum kata bila aku topong tu aku dengar suara kuat menjerit. Kena masak hidup-hidup tuan. Menjerit habis riang, lelah sengak. Bila sengak tu dia buat pula. Kena salai tu. Pembelah makan. Dah perang tu tuk-tuk sembang lah pasal nak persatuan ke apa, nak menyatu ke apa, tak ada lah. Masalah ni lah kena fikir dah nak bersatu. Nak berusaha. Kan dulu Tok Nek ni, Tok Nek kita dulu buat kampung kenuri nera, pakat-pakat, buat pakat kenuri. Lah mana ada dah. Pakat pecah belah. Bukan pakat bersatu, pakat pecah belah. Benda tu kecil lah, ya? Pakat kenuri je. Daripada pakat kenuri kampung ni, pergi kampung sebelah. Pakat dua kampung. Mana ada lah, tak ada lah. Bila jadi perang, apa pun tak guna. Ni perang Kedasian ni bukan satu perang yang biasa. Tapi dalam sejarahnya hilang. Tak ditulis, tak diceritakan pada orang. Anak cucu tak tahu. Tapi orang waris semua tahu. Bersama dengan saya ada 300 orang waris. Tu yang tahu, yang tak tahu.
Mungkin tok-tok nenek kita dulu pun pernah, tapi kita tak tahu. Tak ada orang main cerita. Dalam sejarah ni banyak benda yang kita kena ambil tahu, kita kena faham. Saya ni selit-selit cerita. Saya tak mau, sebab saya tak maulah isu jadi kerah, berat dan tegang. Tapi poin-poin yang saya bagi tu direct terus. Jadi atas tuan-tuan lah nak faham macam mana dan nak aplikasi benda tu macam mana. Adakah Kedah ni berhak tuntut apa yang sepatutnya? Itu terpulang pada tuan-tuan. Adakah orang Kedah patut cakap pasal sebab perai? Terpulang pada tuan-tuan. Tapi saya nak pesan, orang sebab perai tu main daripada Kedah. 1831 lah 2023, lagi 7 tahun 200 tahun. So 200 tahun ni tak jauh pun dengan kita. 200 tahun dulu depa tu duduk di Kuala Muda, Kuala Merbu, Kuala Kedah, depa duduk di sebab perai. Lah ni wari-wari depa ni duduk di sebab perai. Mungkin dulu depa yang duduk di sana tu tuk-tuk menekan kita yang kita tak tahu. Depa tu adik beradik kita. Jangan kerana batas sungai kita pisahkan depa. Sebab pengalaman saya jumpa dengan orang-orang yang macam saya pergi Bangkok lah . Ni saya pernah cerita. Banyak kali saya cerita. Saya pergi ke Kluang Sainsaid, Terusan Sejuta Derita. Orang Kedah yang ditangkap Kedah tadi, orang Melayu lah. Tuan-tuan pergi lah, ada pulang pergi Bangkok tu. Orang Kedah ni dia kena keluang tu parik yang duduk naik boat tu. Kan naik boat floating market tu. Market timbui apa tu. Kan? Tok nenek kita tu, dia suruh korek dengan tangan. Korek parik tu. Korek parik tu dengan tangan. Yang mana mati, matilah dalam tu. Tapi ada waris. Saya jumpa satu makcik tu. Dia pakai baju siap lah tu lah. Dia tengok saya, dia kata aku Melayu. Oh, saya kata ya, saya Melayu. Dia kata saya Kedah. Chan Kedah. Saya pergi masjid di Ramakam Heng. Jumpa satu orang tua apa yang kami semayang Zuhur. Semayang tu. Dia tengok saya. Dia tahu orang Malaysia. Oh, orang Malaysia. Chan Kedah. Saya orang Kedah. Dia syok. Tanya dia orang mana? Orang Kedah. Dia orang Kedah. Loh, ni Kedah. Dia tahu Kedah. Nak cakap ni tak boleh. Nak cakap Melayu tak boleh. Saya pun nak cakap siap tak boleh. Lelah nak buat bala tu. Saya lancun tangan. Dia kata kawasan Ramkam Heng tu banyak orang Kedah. Turunan Kedah. Mereka ni dibawa zaman perang tu besi. Lepih-lepih paklung-paklung ni, mereka tak malu. Mereka cakap Melayu. Mereka kata kami orang Kedah, kami ada adik-beradik di Kedah, kami bisa main. Tahun 70-an dulu ni, mereka main cari adik-beradik. Tapi lebih dek mereka dah tak larat, dah tua kan. So anak-anak pun dah tak kenal. Putih lah. Di Thailand juga ada satu tempat namanya Luang Kocak Ishak House. Luang Kocak Ishak ni adalah diplomat Kedah. Tuan Ishak nama dia. Nama dia Ishak lah. So saya dah pergi rumah Luang Kocak Ishak ni. Di situ ramai orang Melayu. Luang Kocak Ishak ni pun orang Kedah berkhidmat dengan Sultan Abdul Hamid. Sebelum ni saya banyak cerita perang ni dalam keadaan geram sedih. Bila saya cerita sedih-sedih geram-geram ni, orang dek-dek syih. Bukan tak biasa jadi. Orang dek syih. Bila dek syih tu mula dia keluar kat Facebook tu macam-macam lah. Jadi saya tak mau kan, dalam keadaan kita ni, negara kita ni bukan macam dulu kan. Dulu kita boleh terbuka. Lain ni dia macam tak boleh. Bila tak boleh tu kita ni nak gagah. Jadi cerita perang musuh besik ni saya lawak-lawak juga tuan-tuan. Tapi cerita ni satu cerita perang yang lama, yang sedih, yang terseksa. Jiwa dan raga terpisahnya adik-beradik, hilangnya harta benda, hilang nyawa dan sebagainya. Budak perempuan, orang perempuan, orang tua, daripada setua-tua sampai semuda-mudanya diperkosa. Bukan diperkosa saja, diperkosa depan mata suami. Orang duk kata Jepun duk perkosa perempuan kita depan-depan mata dan kiri pun ada. Cerita perang tu pun sama. Tapi sebahagian besar pada tok nenek kita tu, mereka tak mau mengaku. Malu. Siapa nak mengaku tuan-tuan? Siapa nak mengaku? Saya kena rugul. Tak ada manusia pun nak mengaku. Sebab tu tok-tok nenek kita ada sebahagiannya bila sebut perang Kedah siang ni, mereka sengap tak bunyi. Malu. Tuan-tuan.
Saya masa mula-mula duk angkat balik cerita Pak Amun Subisik ni, Tok-tok guru silat, kami dengar dia duk kata ni, anak dia main telefon, tuan ni, dia kata akhirnya cerita Musuh Bisik ni naik balik. Kami tunggu lama dah hak Tok-tok guru ni. Kami tunggu kebangkitan, kebangkitan waris-waris Musuh Bisik. Dia kata kami dengar cerita ni diperturunkan daripada Tok Nenek kami 200 tahun dulu, lah daripada generasi yang kelima. Ni kita ni ada kelima, keenam, ketujuh. Kami menunggu-nunggu berita ni. Hari ni terbit cerita Pak Musuh Bisik. Lena yang kata ni, dia telefon saya, tuan ni, ayah saya teriuk. Awak, dia kata kami nampak panji, panji rimau. Kami tunggu panji lama. Kalau andainya berlaku kebangkitan, kata Tok Guru saya, dia akan bermula di Kedah. Ini bukan cerita nak pergi perang. Kebangkitan apa saya tak tahu, Allah Alam lah. Tapi dia kata kebangkitan akan berlaku di Kedah. Adakah kita ni orang yang Allah Ta'ala pilih untuk menyaksikan kebangkitan tu, Allah Alam bisalah. Jadi sekadar tu saja no. Daripada saya, apa yang kurang saya minta maaf. Apa yang saya belum melawak tu, saya minta maaf juga lah. Jazakallah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.